Okay. Hai. Hai. Ada yang nak lukis square? Kami cuba lukis square kat situ. Okay. Macam mana square? Satu, dua, tiga. Macam ni. Dah koyak. Jom kita lukis square. Satu, dua, tiga, empat. Susahnya ada. Ha. Yeay, pandai. Pandai ada. Ada? Bukan cabut, koyak. Ada berapa square? How many square? One, two, three. Ah, square. Is it a square? Is it a square? Square. Red color. Cucuk. Red color. Cucuk. Merah. Color merah. Color apa? Merah. Okay, bye semua. Bye. Bye, jumpa lagi. Jumpa lagi. Saya nak makan. Saya nak makan. Saya jumpa lagi. Kenapa? Kenapa? Merah? Conteng tangan? Adik conteng tangan? Ya? Yeah. Dah kotor dah. Nak buat macam mana tu? Nak kena basuh? Basuh. Nak kena basuh tangan? Nak basuh tangan tak? Nak basuh tangan tak? Jom kita pergi basuh tangan. Jom. Tutup pen. Ha, tutup. Minta mama simpan. Basuh tangan jom. Tidak. Basuh tangan kotor lah tangan tu. Tak koyak. Siapa buat koyak? Adik yang buat koyak kan? Cucuk. Mama suruh lukis square. Cucuk. Cucuk. Jangan cucuk nanti koyak. Jangan cucuk nanti koyak. Jangan cucuk. Tulis square. Bye semua. Bye. Jumpa lagi. Jumpa lagi. Saya nak makan. Saya makan seorang. Makan. Yelah, awak makan seorang lah sebab awak je yang tak puasa. Tak payah tunjuk ketiak. Saya nak basuh tangan. Jom, pergi basuh tangan. Jom. Okay. Cepat, cepat. Jom, basuh tangan. Cepat. Jom, basuh tangan. Jom basuh tangan. Ha, masuk, basuh tangan. Bye. Basuh tangan. Basuh tangan. Basuh tangan. Cepat, basuh tangan. Okay. Ya. Kelang kabutnya adik ni. Kenapa ada kelang kabut sangat? Ha, basuh tangan. Basuh. Basuh tangan. Bukan basuh muka, basuh tangan. Tu kotor tu. Mana? Mana kotor? Basuh. Wangi. Siapa tahu wangi tu? Okey, dah. Bersih. Tunjuk tangan bersih. Dah bersih. Okey, bye. Bye.